Kamu cakap hai sayang. Oh, huh? Kita taklah hai semua. Okay, Zara mood. Hai semua. Tak boleh kata ni. Sekejap. Jangan terus sekali. Dia tak ada mood sebab tadi kita orang pergi akikah kawan anak kawan kita orang. Lepas tu sampai-sampai panas terik. Lepas tu tiba-tiba ramai orang. Bila tiba-tiba ada ramai orang, dia jam. Dia jam lah. Jam lah dia. 310. So makanya mama nak balik. Nak balik. Nak balik. 10 kali kata nak balik. Sethi yang handsome. Sethi handsome ke? Ya. Yeah. Macam ni handsome? Papa ajar. Tidak terjaya. Wiper. Handsome macam mana handsome? Papa dia ajar kalau handsome kena masuk dalam macam ni. Kita tengok apa tu? Tengok kereta. Batuan. Kita nak balik rumah Ubay. Baby tak ikut ke? Jangan risau. Baby ada. Dia dalam car seat. Hai, Dik. Hey. Saya tak nak kacau dia sangat sebab takut nanti dia nak bangun. Oh, dia dah side eye. Boleh baca highlight story Tasha. Ya, benar. Tolonglah baca highlight story Tasha. Dah ada lengkap tu. Kamu jadi aku di awal cinta. Engkau balik dari mahat ya. Tak dapat datang kau tak boleh jumpa Syilah. Ya, saya. Aku terpenjara. Saya dah habis pantang. Lena, aku terpenjara di dalam jaga. Saya ingat nak buat hari ni, tapi sekarang saya berada di luar, guys. Macam mana buat ni? Kita kami kesama trabajo. Ini apa benda ni? Tak ada orang yang cari kerja. Insya-Allah. Dah, bye-bye. Tiba-tiba dia suruh orang cari kerja pula. Kuantan kau agak-agak lah Kuantan. Syah rasa Syah buat malam kot, malam. Malam. Kita buat kat Instagram je. Sebab bila Syah cek-cek balik macam tak banyak. Balik kamera ni. Ni di mana lagi? Masalahnya Reha ni dia dia tidur lambat juga. Dalam pukul 9 macam tu baru tidur. I can understand tak kalau sikit-sikit. Sebab because of Tina. Pagi. Dah duduk dengan dia. Dah buka lagi. Hello. Ini terabak kau ni. Cikgu. Cikgu Rado. Lah. No. Ah, asal kau call aku. Mana ses? Eh, jangan masuk mulut. Besok tari. Saya tengok diorang cakap. Mana ses? Besok tari. Ses kat sini. Mana ses? Ha? Mana ses? Mana ses? Bakar rumah tinggal 5. Mama Sel. Mana Sel? M-A-N-A lah. Mana Sel? Hi. Impressive. Apa dah? Impressive. Bila Anza. Hey Sel tu. Ada orang cakap. Hi Sel. Hi Sel. Dia cakap apa? Hi Sel. Birthday.
kita sama. Birthday kita sama. Oh. Sakti punya birthday 31st of August. Sakti tengok ni. Seth, they ask you a question. Seth, are you? Seth, are you? Sikit lagu ispo. Sikit lagu lah, dia terbaca bawah. Sikit lagu espresso. Kan. I'm working late because I'm a singer. Itu je yang saya tahu. Dalam luna. Aku Seth, Amira miss you. Amira miss you juga. Hi Amira. Hi Amira. Do you remember Amira? Yeah. Amira not there. Amira not there. Oh, member sedih. Main baby shower. Dia on the way guys. On the way ke tiduran. Nampak tu? Daripada tepi pipi dia. Oh, itu dia. Hidung dia dah ditarik oleh pipi. Dah tak boleh buat apa dah ni. So far, ya macam set. Bila duduk kat kasih, still okay. So, Alhamdulillah. Cempaka, please have a good final paper tomorrow. Baca doa banyak. Hopefully, you will have a good night's sleep tonight. When you have a good night's sleep, insyaAllah, the next morning, you feel better. You feel, apa ni? Rasa cergas dan cerdas untuk jawab your final paper tomorrow. Tekan hujan, air sungai dah tumpah belah sana. Oh, sudah tutup. Sudah luar tanah perubahan yang pusing. Yo, Seth anak Merdeka. Kebuk apa ni? Siapa mana dia cakap macam mana dia? Sebab sebelah, lapangan tebak. Tak ada guna jalan darat dah. Kasih percaya tak vaksin kos autistik? No, absolutely not. Boleh simpan ni? Guys. Betul darat? Autism ni kan? Autism ni dah lama ada. Cuma dia apa ni tidak ada awareness yang banyak sebelum ni. Even zaman mak apak kita pun dah ada autism dah. So it's not the vaccine. Adik mana vaccine may cause other things, but dia takkan alter kita punya tiba-tiba genetik otak kita to be autistic. You put my name in your test is okay. Like, I'm so proud. I'm so proud. Are you proud of Mama? Are you proud of Mama? Do you love Mama? How do you say love to Mama? Ya, satu. I'm hiding. Sakitlah Mama. Mama nak nangis lah. Mama nak sorry. Nangis. Okay. Papa? Sorry. Kena salam. Cuk tangan. Sorry macam ni? Sorry Papa. Sorry Papa. Dia sebab dia tak ada tantrum, dia ada macam tiba-tiba dia diam. Dia kena marah, dia macam tutup diri dia. Macam tu lah. Tapi sebenarnya dia ada check dia. Dia ada soalan-soalan yang perlu kita jawab untuk mengetahui. Dia kan bukan sekadar macam tengok macam, oh ni autistik ni tak. Macam tu. Saya
sayang. Sayang awak jahat. Awak jahat lah. Sayang. Betul-betul lah dia lalu. Sayang. Kesian dia. Mantap lah cempaka. Kena salam kat USB. Dia terserahlah kepadamu. Tak jadi tidur dah. Dia suka naik kereta. Kau duduk dalam kereta, pandang luar, paling suka. Mana Seth? Ada ni? Mana Seth? Mama nak makan cantiknya kepala. Mama baby. Mana baby? Kasha. Siapa Kasha? Ha? Siapa Kasha? Itu Shira. Ha? Shira. Siapa? What's mama's name? Shira. Ha? Shira. Shira apa? Shira. Shahila? Amsa. Ha. Tu Shati, cuba baca bawah sekali. Shati. Naughty boy ke? Ha. Nak ke? Ha? Siapa nak naughty boy ke? Ya. Yeah. Sekejap. Dia ingat ke betul-betul naughty boy? Dia siap swipe. Siapa nak naughty boy ke? Ya. Yeah. Cakap dengan papa. Cuba Syati cakap dengan papa. Papa? Sekarang. Adik tengok luar, excited sayang. Mata besarnya adik. Ha? Sati, Amira asyu. Amira asyu. Bacalah. Amira asyu. Where are you going, Sati? Where are you going? We're going to nenek house. Cepat. Cepat, we're going to nenek house. Cepat. Mana? Mana Atuk? Ha, we're going to see Atuk. Cepat, we're going to nenek house. Atuk. We're going to Atuk. Belum jual lagi Pringles tu. Sabar ya, sabar. This year ada. This year ada, insyaAllah. We're in talking term of the concert. Cinta. Pandangnya Seth membaca. Kak, terima kasih. Alhamdulillah. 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 Ku terbang jarak. Hai, Kak. Dia cantik. Siapa cantik? Mama. Siapa handsome? Daddy. Papa? Handsome. Adik? Handsome. Eh? Adik cantik. Eh, Seti, ada orang tulis ni lah. Tengok ni. Hai, Seti, ya handsome. Cakap apa? Alhamdulillah. Cakap. Ya. Seth umur ni. Seth? Why? Tak, tengok ni. Seth umur berapa tahun? Seth umur? Berapa tahun? How old are you? 5 years old. Sati, ada orang tanya, semalam pergi bola dengan papa best tak? Yeah. Ha? Sati main bola dengan siapa semalam? Gato. Dengan siapa? Papa. Dengan papa. Itulah kenyataan. Satu cuma ni lagu alamak. Tu alamak. Say come Seti. Dan Shira. Seth, ada orang tanya you question. Tengok ni, Seth. Why? Tengok ni, Seth suka kucing. Do you like cat?
Aduh, tak nak, tak nak. Mama tak nak. So, do you like cat? Cakap, saya suka animals. Sex. Suka animals. Who is this? Who is this? Alia and Zetoy. Who is that? Alia. Who is Alia Tol? Who is Alia Tol? Auntie. Auntie apa? Alia. Auntie, ya. Yeah. Safety launch. Kenapa ada dua belakang? Ada kereta. Ada kereta kat mana? Kereta apa saya nampak? Susah. Ha? Ha, kereta apa? Kereta susah. Suzuki. Susah. Ha. Kenapa dua belakang? Ini sebabnya, ya. Nampak adik tengah menikmati car ride. Tiba. Kau ni nyanyi sedap tu. Bodoh. Tapi aku tak berapa minat kan ni. Tak berapa minat? Minat banyak sedap. Tak sedap. Air tu buat apa pun nyanyi. Lagi lain aku dah boleh menyanyi. Lagi sedap lah. Lagi sedap. Yang ni. Yang beca-beca ke? Ya. Beca-beca. Kau yang buat apa dengan wife aku. Aku bagi skrimo. Lepas hari ni wife aku tak nak nyanyi. Trauma. Traumatized. Apa? Dia PTSD. Alia. Sayang, Alia sayang. Aunty dah buka aircon. Ya, Maya. Aku dah buat hal. Tak maaf pun tak. Momentan tak ada. Alia. Ya, Alia. Awak ni kenapa tutup Alia kat dalam lelah saya? Tarik su. Sati, suara siapa ni? Oops, what is this? Huh? Who is singing that? Are you listening to the song? You're not listening? Sedih lah mama macam ni. Saya tak mahu ke apa mama cakap muka ini. Going back. Adik yang lebih kuat. Tak macam dia nanti ab drama. Adik. Jadi. Tapi dia tak boleh buat cerita. Tapi cerita kan nak buat show. Dulu masa tu kita buat show ya. Kita fikir buat show. Orang lain semua kerok-kerok kan. Kita orang dengan band ni. So kita orang macam nah, apa-apa. Apa-apa jelah. Cerita ni. Alhamdulillah. Seronok, pasal lagu ni every time memang seronok. Untuk penulis lirik dia. Eh? Penulis lirik dia Kak Fan. Kontina. Kontina tu dia join tournament siapa dengan aku. Tournament apa? Video hacker. Video hacker? Dia menang juara. Video yang aku jadi chef. Baiklah. Saya asyik kena kacau je lah. Macam ni. Kenapa saya masih kena kacau macam ni? Taklah. Apa masalah? Ha? Masing-masing ada hidup masing-masing. Saya mengadu. Kita nak balik rumah. Kita dah, tadi dah settle. Rok-rok. Jiwang-jiwang. Okay, sekarang ni? Calu-calu. Zaman-zaman kalau kau bercinta. Kau punya active time kan? Haa, nombor awak kau masih ada dalam active time. Nampak azan? Siapa ni? Kau nanti lah, nanti kan? Siapa? Ini ramai-ramai saya bercinta mesti. Active 5, active 10. Sekejap. Kau apa ni? Ha?
Oh, lagu I Chat. So, Cik Lang datang. Nampak video lagu ni. Nampak awak nak cari balik siapa yang ada dalam nombor active 10 awak tu? Ha? Tak, saya nak buat video ni sempena dengan awet saya dengan active 1. The active 1 and the only 1. Tak tengok lah Mnet terbaru. Tak tengok. Kenapa? Memikirkan dirimu kau bagai sesuci langkah tak dan terakhir untukku siang malam ku mencari mana di depanku tak berarti. Apa hikap? Aisyah, any advice untuk rasa takut nak kahwin? Okay, Syah pun lepas Syah cerai pun Syah takut juga nak kahwin. Ni kaya? Takut juga nak kahwin tapi tu lah kalau Syah fikir-fikir logik kan. Bukannya semua lelaki tu sama macam tu. Cuma nak cari lelaki yang betul tu perjalanannya agak jauh jugalah. Saya rasa sebelum so to like if you already have a boyfriend, alhamdulillah. If you have a boyfriend ataupun you sedang taruh dengan someone ke kan, I think korang kena ada buat agreement tu. Buat certain agreement, contohnya if you are a career woman, you kerja, lepas kahwin pun kalau I nak kerja, boleh. Tengoklah korang buat macam tanya each other questions yang korang perlu. Perlu apa? Korang kena bagi question kat each other lah, bagi lagi kenal. Tapi satu benda je, manusia ni semua tak sama. I'm stuck in two guys, don't know to choose which one. Wow. Are you in a relationship with both or you just both likes you? If both likes you at the same time, you try to see who likes you more. I will always go with a guy who would love me more and who would invest in me more. Kenapa sayang? Sayang nak. Macam mana tanya dekat mama? Macam mana saya nak tanya? Mama? Nah. Rafi bang. Apa? Lepas tu? Please. Okay. Okay, cuba tengok. Okay, ada sekali. Mama? Mama? Nak Rafi bang. Please. Macam mana please? Please. Okay, dia. Ayah tolong buka akan Fluffy Bun, please. Baik, nak kena tidur. Cik, Papa. Cik. Papa, can I have Fluffy Bun, please? Okay. Oh, dengan Papa cakap English. Seti cakap Mary, Papa. Cik, Seti cakap Mary, Papa cakap English. English. Mama nak sikit boleh? Tak. Sikit aja boleh? Syabok malam ni lah, malam ni prelim. Oh, tak tengok show singer tu. Sedari mimpiku tak berarti sendiri.
Baby Raya ada kat sini. Tahu apa yang ku mahu, mahukah dirimu untuk mendekatiku, dan aku tak bisa memaksa dirimu. Walau dalam tidur ku kan menantimu hingga akhir nanti. Malam ni nak buat pre-love. Selalu membuat hati. Oh, dah tahu dah siapa yang WhatsApp? Tolong. Ada ni, Raya. I'm in Malaysia. Nanti Mama makan juga. Boleh? Boleh. Apa sayang? Masih gelong kan? Tiga. Masih gelong kan? Awak selalu jumpa dia kan? Setahun dah 5 kali. Boleh awak mesej dia? Tiga. Pandainya. Pandai. I look like 21. I'm a mother of 2 now. I have 2 babies. Sorry. Sebenarnya nak tolong untuk buka dah. Tak pernah ku menduga dia. Sungguh. Dari cinta. Cet ais pun. Ais kurang. Tanpa ku sandar. Angan ku tentangkan. Apa dia? Kenapa tu? Oh, sayang. Saya punya kat masalahnya, ayang. Tengok ni. Saya sebab kita ni lah. Saya pun ada ni. Nampak ni? Ha. Ya. Tanda-tanda ku seperti ini. Ke pintu syurga meleraikan rindu, mengajakkan bayang dalam timata insan. Cinta yang aku mimpi. Ding ding.
Yul sayang, nak sampai dah. Sikit lagi. Okay? Dah sampai. Belum lagi. Coconut. Saya tak alergi coconut. Thank you, Miss Aida. Adik Ubay dapat sama belajar kat mana? Kejap lagi ni pun nak tanya. Dia ada beberapa dah dia dapat tapi dia tak tahu lah dia dah pilih ke tak. Dia dapat UIA. Oh, dia dapat UIA. Lagi tapi sop? Dia nak pergi UM. Tapi dia nak UM. Dapat UIA tu dekat Kuantan tu. Tak faham. I tickle you. Hey, good. Hey. Hey, good. Hey. Thank you, brother. Sambung prelude ke malam ni. Tak bila-bila. Suami saya akan tolong jaga anak. Atau kita sambil jaga anak, sambil prelude. Secara senyap. ASMR. Ya boleh tak? Kalau prelude, ASMR saya rasa okey. Okay. ASMR. Kalau korang okey dengan tu, macam memang boleh buat malam. Haa. Okey tak? Sebab selalunya orang macam nak pre-love ke nak jual baju. Abang kakak kan? Tapi ni kita memang tak boleh. Ya. Okey lah macam. Okey. Ajang abang. Huraikan asim bunga. Biar tenang jiwaku. Abang berlalu. Mungkin ku lupa. Dan kita kenapa nangis ni? Oh, nangis dah. Ya, nak sampai dah. Sikit lagi. Mengapa terjadi perpisahan ini? Jika hati marah. Sayangnya. Dia tahu mak dia nak buat prelove malam ni tinggal dia. Tak boleh lah. Berat dia. Saya rasa dia dah 4 kg lebih. 4 kg mungkin 4 kg 2, 4 kg 3 kot. Maybe. Alah. Brothers ni. 3 tingkat kena lot ni. 5 juta. Tak jual. 3 tingkat sekali bawah. Tak ada barang-barang sekali jalan lah. Senang terus buka tu ni. Tapi kalau dapat yang ni, kau buka macam Mahat tapi. Oh tak, Mahat tapi sebelah ni. Oh, boleh letak pergi sisi. Yang mama tu, sekejap ya. Dapat corner macam ni kan. Mama okey tu. Tengok mama, corner macam ni. Tak pun macam fast food. Tu tak strong, mama. KFC tu tak ada kan? Mama lagi kan? Mama. Kau ni KFC kan ni? Wah. Ni Israel. Mana dia KFC bukan Israel. Jacob. Jacob mana? Adik sakit ke? Jacob Johor lah. Johor siapa? Oh ni. Takut ya, takut. Takut guys, jemput naik kelapa guys. Bob, good. Ria, okey Ria? Kejap. Satu minit. Sikit. Sikit lagi. Hello.
Muka kabra keluar simpang. Sekali boleh. Hello. Hello. What's your name? Hello. Hello. What's your name? My name is Seti. My name is Seti. My name is Seti. Hello. Hello. What's your name? Cakap dengan Azan, drive hati-hati. Hello. Bija, bija, bija. My name's Rhea. Tadi berapa tak ada kau Rhea. My name's Rhea. Rhea. Rumah. We have? Bye. Okay. Bye-bye, everybody. Assalamualaikum.